وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيب الرحمن والسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مسلمين ومسلمات رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang telah beri kita kesempatan dapat salat subuh berjemaah. Dan insyaAllah pada subuh pada hari ini akan saya bicarakan siapakah dia orang yang telah mendapat Lailatul Qadar. Jadi ada tanda dia orang yang sudah dapat Lailatul Qadar. Tapi sebelum itu ada sedikit pengumuman, yaitu pihak masjid ada menerima satu buah jam tangan. Jam tangan yang mungkin ada para jemaah lelaki lah, nampak jam tangan lelaki. Mungkin dia tertinggal tempat wuduk ke, maka siapa yang punya jam tangan ni bolehlah dia datang ke meja saya. Kalau tak ada, kita libat nanti ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Dan sebelum itu kita akan baca doa yang kita telah terima pada pelajaran kita semalam, iaitu Sayyidul Istighfar. Haji Ayu, mana Sayyidul Istighfar? Baiklah, Haji Ayub dah terlupa jadi pertandingan tu. Jadi sebelum kita baca Sayyidul Istighfar tu, marilah sama-sama kita ingat kembali bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan kepada kita berpuasa Ramadan dengan ada tujuan dia. Apa dia firman Allah Taala? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang beriman, telah difardukan atas kamu puasa seperti mana yang difardukan atas umatnya sebelum kamu, semoga kamu bertakwa. Jadi tujuan dia berpuasa itu ialah takwa. Jadi orang yang puasanya itu diterima oleh Allah Ta'ala ialah dia ada mempunyai sifat takwa. Jadi sifat takwa inilah yang menjadi syarat untuk memasuki syurga Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala telah firmankan dalam ayat yang lain, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardis samaa'i wal ard u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Yang artinya, bersegeralah kamu kepada Tuhan kamu dan kepada syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. Besar syurga tuan-tuan dia, seluas langit dan bumi. Jadi kalau kita kat dunia tuan-tuan, kita dapat rumah kita alhamdulillah. Tapi macam rumah burung merpati aja tuan-tuan dia. Semua masuk rumahnya habis, tak ada lagi dah. Nak ke belok kanan, belok kiri tak ada. Itulah keadaan hidup kita. Tetapi syurga, wow, bukan sekadar rumah banglo. Rumah banglo bukanlah seperti langit dan bumi luasnya. Itulah. Tapi untuk siapa yang disediakan? U'iddat lil muttaqin. Disediakan syurga itu untuk orang yang bertakwa. Jadi kalau nama syurga, kuncinya takwa. Dan bagaimana dapatkan takwa? Antaranya ialah dengan puasa Ramadan. Jadi orang yang mendapatkan ganjaran, pahala dan diterima puasanya, dia adalah orang yang bersifat dengan sifat takwa. Orang yang mendapatkan Lailatul Qadar, yang diampunkan dosanya dan dijadikan ganjaran ialah syurga, maka buktinya bahawa dia mendapat sifat takwa. Jadi takwa inilah dia punya alamat tanda orang yang diterima puasanya, dan inilah dia takwa jadi alamat dan tanda bagi orang yang diterima malam Lailatul Qadar. Sebab bila dapat malam Qadar sudah terus ke syurga. Jadi dengan sebab itulah di sini kita melihat dan meneliti apakah dia sifat ahli syurga. Jadi pihak ABC boleh tukarkan kepada RGB ya.
Jadi tuan-tuan dan puan, semalam kita telah menerima yaitu doa sayyidul istighfar. Kalau kita baca lepas subuh dengan iman dan penuh yakin, maka kita kalau mati sebelum petang terus masuk ke syurga. Mari kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika 'alayya wa aqulu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itulah doa sayyidul istighfar. Nah, kita baca lagi satu doa pelindung. Siapa yang baca doa pelindung ni pada waktu pagi dengan iman, dengan ikhlas, maka dia akan dilindungi Allah dari segala musibah sampai ke petang. Demikianlah pada baca waktu petang sampai ke subuh. Mari kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim. Ma sya'allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ya, kita amalkanlah, jangan hanya dekat masjid Mujahidin aja. Kita bawa balik, amalkan setiap pagi, setiap petang, insya-Allah Allah kabulkan. Jadi kembali kepada kita punya pembicaraan tadi, bahawa orang yang mendapat Lailatul Qadar, yang mendapat puasa yang diterima Allah, ada tandanya. Tandanya apa? Dia mendapat sifat takwa. Memang sifat takwa ini luas sekali, tetapi ulama telah ringkaskan at-taqwa al-imtithal awamirillah wa ijtinabu nawahi. Orang yang ikut perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Simple saja. Perintah Allah jalan, larangan Allah no, takwa. Jadi begitulah dia. Jadi kita kena teleklah diri kita. Lihat diri kita, apakah sudah kita memenuhi ciri-ciri sifat takwa ini. Pertama, apa yang Allah suruh pada kita? Kita tahu Allah suruh kita semayang, alhamdulillah semayang, puasa, zakat, haji. Tapi sebenarnya bukan itu saja suruhan Allah. Suruhan Allah Ta'ala termasuk juga bagaimana kita taat pada ibu ayah kita. Walaupun kita semayang lekuk-lekuk dahi, tapi kalau kita derhaka pada ibu ayah, jangan cakap derhaka banyaklah. Kita jeling mata, ibu rasa kecil hati dengan kita, ayah terasa terpulis hatinya. Maka anak ini di waktu sakaratul maut tak dapat mengucap. Jangan main-main. Oh Ustaz, saya semayang qiyamul lail tiap malam di masjid ini. Walaupun semayang qiyamul lail pun, lekuk dahi sekalipun, menangis macam air hujan, tapi kalau kita lukakan hati ibu ayah kita, tak dapat mengucap apa kita yang sakaratul maut. Tapi dalam tak mengucap apa artinya? Mati bukan Islam. Na'udzubillah min zalik. Jangan main-main tuan-tuan. Sebab itu ibu ayah kita mesti kita jaga hati dia. Kalau kita dah tersilap, terkasar, mungkin terasa ibu kita, hati ayah kita, minta maaf mak, saya silap kasar dengan mak, ayah minta maaf. Jangan kita biarkan sampai petang, sampai maghrib, sampai besok. Tak maaf, tak apalah, nanti aku tunggu hari raya.
jangan, walaupun kita kata kita tunggu hari raya, tetapi sama tak kalau kita mati sebelum hari raya. Ada seorang anak, di waktu dia masih muda lagi, umur 16 tahun, mak dia masuk baju semua jin dia, semua jin pakai tercampur ke lorong. Jadi anak ini sudah campak semua ni pada muka mak dia. Mak, apa ni pasal saya semua sampai rosak saya semua ni? Marah dia dengan mak dia. Aduh, mak dia terasa sedih sekali. Kemudian anak ini pun dah besar, dah kahwin, dah dapat anak pula. Tapi anak-anak dia tak ada hormat dengan dia. Anak-anak dia tu selalu benci pada bapak dia. Tak mau makan semeja dengan bapak pun tak mau. Macam tu anak dia. Maka ayah dia rasa sedih. Apalah dosa aku ni, sampai anak aku ni derhaka macam begini sekali. Tapi dia teringat pula. Dia teringat apa? Dia pernah buat dengan mak dia pada umur dia 16 tahun. Padahal tiap-tiap hari raya jumpa mak dia. Mak, maaf saya batin, mak, maaf saya batin. Memang jumpa. Tetapi dia tak sebutkan apa kesalahan dia. Walaupun mak dia kata aku maafkan, tapi hati mak masih simpan lagi. Dia maaf diri dah, tapi hati dia tak maaf lagi. So terasa sedih sangat perbuatan si anak. Tetapi anak ini bila muda 50 tahun dan anak-anak dia depan dia, mata dia derhaka dengan dia, dia teringat apa dia pernah maaf. Maka pada pagi hari raya dia terus datang jumpa mak dia. Mak, saya minta maaf pada masa umur saya 16 tahun. Saya pernah campakkan seluar saya ke muka mak kerana saya marahkan mak kerana cuci seluar saya dengan klorong sampai jatuh warnanya. Mak, saya minta maaf, mak, saya minta maaf, mak. Mak dia kata, alhamdulillah, Allah telah bukakan hati kau. Selama ni mak simpan dalam hati. Mak tak maafkan kau kalau kau tak minta maaf macam ini. Sampai yaumul kiamat aku tak maafkan kau. Walaupun tiap-tiap hari raya mak kata maaf, tapi dia simpan dalam hati. Tapi sekarang kalau kau dah sungguh-sungguh minta ampun, kau dah bertobat, maka barulah sekarang mak maafkan kau. Bila anak ini balik ke mak dia, anak-anak dia yang derhaka pada dia tak semena-mena terus sambut ayah, semua cium tangan ayah. Masya Allah, menangis anak ini. Rupa-rupanya inilah dia Allah punya balasan. Kerana aku derhaka pada ibu aku, anak aku derhaka pada aku. Tapi oleh kerana aku telah dimaafkan oleh ibu aku, maka anak aku pula mentaati dan menyayangiku. Nampak tuan-tuan? Sebab kita jangan buat anehnya pada ibu ayah. Walaupun kita puasa, walau haji sekalipun, tapi kalau kita tidak dapat pengampunan yang sepenuhnya daripada ibu ayah kita, maka jangan harap kita dapat mengucap kalimah syahadah sewaktu akhir kita. Begitulah kita. Kalau sekiranya kita ada suami, kita kena jaga hati suami. Jangan kita tekir dia, jangan kita angkat suara dia. Apabila kita tekir, kita angkat suara, kita maki dia, maka dia terasa hati, maka isterinya tak cium bau syurga. Sebab syarat masuk syurga ialah orang perempuan kalau masuk syurga, apa kata Nabi SAW? Dia buat 4 perkara. Pertama, dia jaga sembahyang dia. Kedua, jaga puasa dia. Ketiga, dia jaga aurat dia. Dan keempat, dia taat suami dia. Apabila suami dia redha dengan dia, syurgalah tempatnya. Nampak? Jadi di sini walaupun isteri itu sembahyang, qiyamul lail, letup dahi, menangis, khatam Quran, pergi haji, tapi kalau suami dia tak redha dengan dia, tak cium bau syurga. Begitulah pula sang suami. Walaupun dia suami, aku suami, aku punya hak. Dia nak maki aku isteri, nak tepilin isteri, nak terajam isteri. Haram, tak boleh. Apa kata Allah Ta'ala? Washiruhunna bil ma'ruf. Hendaklah kamu mempergauli isteri kamu dengan ma'ruf, dengan kebaikan. Macam mana kebaikan itu?
Rasulullah SAW mencontohkan kepada kita, tak pernah sekali Nabi angkat suara dengan istrinya, apalagi maki hamun. Tak pernah sekali pun, tak pernah. Kalau kita lah sang isteri, kita tanya isteri-isteri kita, siapakah suami kau? Alamak Ustaz, Ustaz nampak je suami saya datang masjid sembahyang qiyamul, tapi dia kat rumah maki hamun dengan saya Ustaz. Dia buat saya macam budak-budak, dia terajar saya, dia kata saya. Nampak? Tapi isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan satu, bukan dua, dan bukan empat. Berapa isteri Nabi? 9. Tapi itu khas untuk Nabi Kita jangan 9 pula dosa dah, tak sah. Satu isteri pun tak ada satu pun komplain yang Nabi buat tak baik macam. Tak ada satu pun. Kalau kita jangan kata 4 isteri, satu isteri pun dah macam-macam komplain dah. Laki aku sembahyang je, tapi perangai buruk depan orang lembut. Tapi kat rumah macam harimau ganas. Nampak tuan-tuan? Itulah ibaratnya. Jadi sekitar contoh Nabi SAW. Sebab itu Nabi SAW memberikan gambaran orang yang iman yang sempurna siapa? Akmalukum imana ahsanukum khuluqa. Orang yang paling sempurna imannya, dia orang yang paling baik akhlaknya. Jadi kalau akhlak buruk, iman tak betul lagi. Kalau akhlak baik, maka itulah tandanya iman yang sempurna. Tapi macam mana kita nak ukur iman dia atau akhlak dia baik? Nabi memberikan petunjuk. Apa dia? Khiyarukum li ahli, yaitu orang yang terbaik antara kamu ialah orang yang paling baik pada family-nya, istrinya, anak-anaknya, adik-beradiknya. Jadi ini sebagai satu tanda, dia ni akhlak baik. Tengok isteri lembut, budi bahasa cakap, tak ada dengki, tak ada marah. Kalau sekiranya dia marah pun, dia jaga perasaan isteri, tak maki hamun, tak tinggi suara, dengan anak-anak kasih sayang, penuh dengan lemah lembut. Itu tandanya. Dan Nabi beri contoh pula. Contoh dia apa? Wa ana khiyarukum li ahli, dan akulah orang yang paling baik antara kamu kepada warga. Nabi nunjuk-nunjuk ke? Bukan nunjuk, tapi Nabi nak bagi contoh lah. Kalau kita kata kita baik dengan keluarga kita, siapa contoh kita? Tengok Nabi SAW. Macam mana Nabi dengan isterinya? Bukan dia maki hamun, tapi dia panggil dengan nama pujian. Ya Humairah, wahai si hitam merah. Masya Allah, isterinya dia sayang Siti Aisyah, dia panggil dengan nama pujian. Bukan dengan nama, tapi dengan pujian. Begitulah kalau kita sayang isteri kita, sayang, kita panggil dia. Kita panggil Intan, kita panggil dia. Kita panggil dia buah hatiku. Itulah ada orang sayang. Tapi dalam panggil nama, kemudian dengki pula, kemudian kata pula, kemudian maki pula. Astagfirullah. Orang ini tak ada akhlak baik. Orang ini bukan beriman. Ustaz, dia semayang terawih tak tinggal, dia semayang qiyamul lail tak tinggal. Walaupun semayang terawih, walaupun semayang qiyamul lail sekalipun, dia bukan orang yang bertakwa. Dan tidak ada syurga untuk dirinya. Kenapa? U'iddat lil muttaqin. Syurga disediakan untuk orang yang bertakwa. Ustaz, macam mana Ustaz? Saya dulu memang perangai bengis, saya dulu memang kasar. Minta maaf. Minta maaf. Semua perkara boleh diselesaikan dengan minta maaf. Kita pun jumpa isteri kita, sayang, abang menyesal, abang berkata kasar dengan kau, abang selalu menyakitkan hati kau, abang tak sangka perbuatan abang macam ini sekali yang menjadikan abang derhaka kepada Allah. Sebab bila kita aniaya isteri kita, arti kita derhaka kepada Allah. Kenapa? Sebab Allah perintahkan kepada kita, wa ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah isteri kamu dengan baik. Perintah Allah. Tapi kita tidaklah membuatnya demikian. Kita melanggar pula perintah Allah. Sudah apa? Sudah berdosa kita dengan Allah. Kalau dosa dengan Allah sahaja, mudah je kita minta ampun, astagfirullah,
Astagfirullahaladzim, kita minta ampun Allah, Allah maha pengampun. Tapi kalau dosa kita dengan manusia, Allah tidak ampunkan. Kenapa tidak ampunkan? Sehingga manusia itu ampunkan kita. Kita neraka mak bapak, walaupun kita ibadat kuat sekalipun, selagi ibu ayah tak ampunkan kita, kita tak dapat pengampunan dari Allah. Kita menderhaki suami kita, walaupun kita khatam Quran, kita ibadat, tetapi suami kita tak ampunkan kita, Allah tak ampunkan kita. Dan demikianlah kalau kita aniaya kepada isteri kita, maka walaupun kita minta ampun kepada Allah, Allah tidak ampunkan kita selagi isteri tidak ampunkan kita. Ustaz malu, saya pulang suami nak minta ampun dengan isteri. Kita manusia tuan, tak ada siapa yang maksum tu terpelihara daripada dosa. Yang terpelihara daripada dosa hanya para nabi-nabi sahaja yang tak buat dosa. Selagi namanya manusia, kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Semua anak Adam ada buat salah. Saya, tuan-tuan dan puan-puan, ustaz, ustazah, syekh, maulana, siapalah kita kata, tak banyak, sikit, tak besar, kecil, ada kesalahan. Tapi sebaik-baik orang yang buat kesalahan, Nabi kata, wa khairul tawwabina khairul khata'ina tawwabun. Sebaik-baik orang yang buat salah ialah orang yang bertaubat, minta maaf, dan salah kita dengan Allah. Ya Allah, ampunkanlah kami ya Allah. Salah kita dengan mak dan ayah, mak ayah minta maaf mak. Salah kita dengan suami, mak minta maaf bang, saya minta ampun bang. Kalau salah kita dengan isteri kita, sayang, dinda, kekanda minta maaf, kekanda minta ampunkan kesalahan kekanda. Wah, nampak tuan, isteri pun terus terasa hati, Masya Allah, suami aku minta maaf aku ya Allah, jadikanlah dia suami aku yang baik ya Allah, jadikanlah dia suami aku dalam syurga ya Allah. Masya Allah, nampak tuan-tuan, jangan kita pandang kecil. Kerana kita ada silap dengan ibu, silap dengan isteri, silap dengan suami, sikit saja, tapi pada kita Masya Allah timur sampai ke barat, tak dipandang Allah Ta'ala. Jangan kita ingat Allah kita ibadah dah cukup. Dengan pergaulan kita, suami, isteri, dan demikian kita ibu, ayah, anak-anak kita pun, walaupun anak-anak kita ini orang yang budak, dia anak kita Ustaz, kita maki, kita tak boleh. Anak pun manusia, dia pun ada hak untuk dihormati. Kita marah dia pun marah baik-baik. Nabi SAW tak pernah mendidik anak itu dengan maki, tak ada, tapi dengan didikan, nasihat, beri petunjuk. Ustaz dah cakap-cakap, budak ini pun tak makan nasihat, kita doa kepada Allah. Sebab yang boleh buka hati dia Allah Ta'ala. Kita boleh cakap, tapi kita tak boleh buka hati dia. Jangan cakap anak lah, diri kita sendiri pun, maaf lah, kita ni sekarang dah dengan syarahan, aku nak berubah, Ustaz dah cakap aku nak jadi orang suami yang baik, isteri yang baik, anak yang baik. Sampai rumah, lain cerita, dah tak pakai dah. Yang tadi dengan nasihat masuk kanan, keluar kiri, balik lagi keluar perkataan maki hamba lagi pada isteri, balik jelek-jelek mata lagi dengan suami. Tengok, baru dengan syarahan. Kalau diri kita pun kita tak berkuasa untuk ubahkan dia, macam mana nak ubah hati anak-anak? Jadi sebab itu kita minta, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub wal absar, sarrif qulubana ala ta'atik. Wahai Tuhan yang membalik-balikkan hati, balikkan hati kami supaya taat kepadamu. Wahai Tuhan yang membalikkan hati, jadikan hati kami tetap atas agamamu. Amin ya rabbal alamin. Kita minta kepada Allah, Dia lah yang menentukan hati-hati kita. Kita tak ada, cuma kita boleh sampaikan nasihat. Kalau isteri kita berdegil, kita nasihat sayang, jangan jadi dosa. Allah Ta'ala tak suka. Nanti kita kan dah cakap ini perkara yang dilarang. Macam itulah kalau kita nak cakap dengan mak ayah yang baik-baik, mak, ini dalam hukum agama tak boleh mak, dosa kita mak. Tapi jangan kita marah dia, jangan kita tekan dia. Walaupun mak kita orang kafir, apalagi kalau mak kita orang
Islam. Baiklah tuan-tuan dan puan, itulah tazkirah kita pada pagi yang mulia barakah ini. Jangan lupa hari ini 24 Ramadan. Kita masih tinggal 6 hari saja. Masya Allah, hari Rabu depan dah hari raya. Kalau sekarang kita tak rebut pada malam-malam Lailatul Qadar ini, kalau kita tak rebut dengan baca Quran dan solat tarawih, Ramadan akan tinggalkan kita dan mungkin kita tak tahu lagi Ramadan akan datang. Allah Allah. Maka dengan saya minta maaf banyak-banyak daripada tuan-tuan dan puan-puan kalau lidah saya cakap ni kasar bahasa, tersinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan, maka saya tidak maafkan tidak. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.